Hari Raya. Hello, Mak. Mak, hujan-hujan ni pun banyak agak-agak raya eh, si postman tuan tu. Siapa pula lah? Oh. Assalamualaikum. Selamat Hari Raya dari kami, Salam Squad. Selamat Raya. Banyak. Ada lagi. Ayuh, kuih raya. Hey. Surat ke apa ni? Tak boleh. Okey. Oh. Sampin. Ish. Ya betul. Gendang, Mak. Mak gendang, Mak. Sekejap, Mak. Apa punya peti surat lagi? Sampai gendang, Mak. Yang ini bukan mesin-mesin, Mak. Jarang makanan pagi-pagi raya ni tak sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Mak, kena pakai baju ni ke? Yelah, dah Mak jahit lama-lama. Tak tidur, takkan tak nak pakai. Habis tu nak pakai apa lagi? Awak kenalah nampak segak, bergaya bila nak melawat atuk dengan nenek nanti. Ha, sekarang ha, nenek-nenek pegang sampai ni. Mak nak pakaikan elok-elok. Okey, Mak. Tapi... Tak ada tapi-tapi. Kena pakai baju ni juga nak ziarah rumah orang, okey? Ha, dah siap dah pun. Alah, comelnya anak Mak ni. Okey, Mak. Tapi, Mak. Fikri nak pergi beraya ke? Nak jadi lelayang ni? Hari Raya ada gaya. Ada gaya Hari Raya. Baju ketat. Assalamualaikum. Inilah baju polo. Saya orang baik. Alhamdulillah. Inilah baju Melayu orang putih. Baju ni best. Tapi... sejuk. Ada angin. Baju ni
This is perfect. Masya Allah. Kau nak beraya ke nak tayang yang kau tu tak ada bulu ketiak? Hei, fashion budak-budak zaman sekarang. Dah macam apa dengan samping pakai seluar jin? Ni apa ni? Ingat fashion show ke? Rambut dah macam kubis. Orang nak beraya kau tu tak? Dah. Masuk tukar baju.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat raya anak-anak. Selamat raya. Ya. Pak cik, saya ni nak password Wi-Fi. Password Wi-Fi? Kurang ingat ni kedai mamak. Eh, apa ni? Bukan macam tu. Selamat hari raya, pak cik. Maaf zahir dan batin, pak cik nampak segak dan makin putih. Barulah. Begitulah ramai orang berfikir tentang pak cik. Tapi pak cik malah nak fikir pasal benda itu semualah. Ya, logik. Ambillah duit raya. Oh. Janda kan. Terima kasih, cik. Terima kasih. Ana. Saya. Lepas ni bagi ke mana main masuk dulu? Tak apalah pak cik. Saya pun nak kumpul duit raya sebab saya nak beli kereta baru. Bukan. Saya nak pergi beraya dekat tempat rumah kawan saya. Oh, menjeng juga kau ni eh. Saya pun nak pergi rumah orang lain sebab rumah lain ada password Wi-Fi. Rumah pak cik tak ada. Saya pergi tempat lain lah. Saya je pergi dulu. Pergi dulu lah. Ya. Waalaikumsalam. Itulah. Pagi-pagi raya ni, kita kena puji je orang. Tahu tak? RM5 je. Pernah aku tipu ke tadi putih. Kenapa? RM5? Oi. Password hotspot kau apa? Password hotspot. Password. Jangan pegang aku. Tak pegang. Woi. Mama kau ni mau. Ya. Buat apa ya? Buta mata kau kacau dodol ni. Makan kuah kacang. Aku ingatkan sos kopo-leko ni. Kau orang ni. Ha? Kuah kacang lah, sos kopo-leko lah. Pergi buat benda lain tak boleh ke? Benda yang berfaedah sikit. Ni nak raya ni besok ni. Ha? Dah. Pergi sekat ayam. Ha? Serka ayam. Macam mana kita nak serka ayam? Jangan risau. Saya ada plan baik. Apa plan dia? Ayam. Dia dah jauh. Bukan dia dah jauh. Dia dah tanya. Kak Cik. Kenapa? Mulut papa berbusuklah bila lama tak makan. Sorry. Kak Cik. Daripada duduk macam gitu. Tak boleh juga sebab angin dia pergi sini. Okey. Kak Cik. Daripada duduk macam gitu, kan molek pergi dapur, bawa keluar makanan ke apa-apa makanan yang sedap-sedap letak atas meja. Makanan? Jap. Adik. Adik yang beli makanan kan? Mana makanan? Mana dia? Adik. Papa. Papa yang sepatutnya beli makanan ni kan? Apa? Halo, Pak Mat. Sediakan kereta. Hei, kau akan salahkan Papa pula. Papa dah tengah kebulu. Salahkan Papa. Yalah. Hei, korang tahu tak? Sejak Mama tak ada. Stop, Papa. Saya ada plan baik punya. Wow! Cepatnya sampai. Fast food kan? Fast food. Tapi kita kena makan slow-slow. Jadi dia jadi slow food. Okey. Nasi bang nak makan. Wow. Makan. Senyum. Sekali je. Ada pak cik, berapa kali lah nak tanya.
Okey, okey semua dah ready. Gerakkan mahu okey senyum, okey senyum betul-betul. 1 2 3. Okey, ada banyak gambar, ada banyak gambar. Nampak. Woohoo! Eh, nampak sama je. Apa sebab gambar serupa yang begitu juga? Jelas sebab apa sebab-sebab? Tak ada sebab-sebab. Tak apa. Kita guna kameraman. Kameraman. Kita ada kameraman ke? Ni lah kameraman yang tengah fokus ni, tengah fokus tengok kita punya muka ni. Ah, okey. Okey, senyum ni, senyum. 1 2 3. Abah, saya minta maaf, abah. Saya ada banyak buat salah, abah. Mak. 2 jam dah ni, mak. Saya ya, mak. Minta maaf. Ayah, minta maaf. Duit raya? Ah, mestilah ada. Abang duit raya dapat. Duit raya dapat. Ya, ambil. Ah, ambil banyak tu. Ada 10 keping tu. Wah, 15 keping, 10 keping. Dajjal. Mok, minta maaf, Mok. Minta maaf kita, Mok. Minta maaf. Wah! Tak ada lah. Rupa kalau orang banyak dosa. Kan dia yang paling sedih dah. Minta maaf, Mok. Minta maaf. Ya, ya, duit raya. Ah, tahu, tahu, tahu. Memang nak menangis bukan nak minta maaf, nak duit raya. Ah, ambil. Minta maaf, kita dah minta maaf dah. Apa kata kalau kita pergi keluar jalan-jalan? Ya, Brebet lapuk. Muktamad. Dah siap. Alhamdulillah, syukur. Makan dah makan dah, kan? Senang kan sekarang online je. Betul tak? Ha, dah makan, tak ada tenaga kan? Takkan tak reti-reti nak solat pula. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ni ke solat? Ya, kita ke solat apa ni. Lepas solat, papa nak bawa korang. Kita tengok Astro Ceria. Cerita apa? Cerita apa? Sedap. Banyak sedap. Tempat bawa makan ya. Lari Kuala Lumpur. Oh, baik kita tengok cerita Ghostan dekat Astro First. Lain. Siapa pelakon dalam cerita Ghostan? Pelakon dia banyak. Kita ada Wafi. Kita Wafi. Ada Ani. Macam-macam lah. Wafi ada. Tapi ada dekat Raya Kuala Lumpur, ada muka yang betul-betul. Betul, sama gila. Hai. Assalamualaikum. Jangan lupa saksikan Raya Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Di Astro Ceria saluran 611 Raya ini. Dan jangan lupa saksikan cerita Ghostan di Astro First. Dan jangan lupa. Baulah, negeri. Selamat Hari Raya. Adil Fitri, maaf Zahir dan Batin. Bye-bye.